بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد بو شكر بقى الله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله بعد بعد كتاب بعد surah yang baru yang dinamakan dengan surah Taubah at Taubah. Surah ni antara surah yang terakhir diturunkan di Madinah. Jadi insya-Allah kita akan baca dan tadabbur surah ni. Surah ni tak ada bismillah depan dia. Jadi Dia satu-satunya surah yang tak ada Bismillah uh, Sebab begitulah dia dibacakan Dan begitulah juga ditulis Dalam mushaf ha. Baca, baca, baca. Ha, Terbaca tak, tak apa ha. Tak ada lah kata sahabat. Tapi dari sudut uh, cara bacanya tak ada lah surah hmm kalau terbaca tu lupa tu tak apalah tapi jangan buat-buat lupa <tuk> kena faham apa, apa dia tak ada tu mana <tuk> tak baca tu adalah mengikuti uh, sunnah dan juga cara dia diturunkan a'udzubillahi <tuk> minasyaitanirrajim براءه من الله ورسوله الى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الارض اربعه اشهر واعلموا أنكم غير معجز الله واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين واذان من الله ورسوله الى الناس يوم الحج الاكبر ان الله بريء من المشركين ورسوله فان تبتم فهو خير لكم وان توليتم فاعلموا انكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم الا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم احدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Puji dan syukur bagi Allah Ini Selawat dan salam Atas Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Juga atas ahli keluarga baginda Para sahabatnya Para pengikutnya Sehinggalah ke hari kiamat Alhamdulillah uh, Ayat ni atau surah ni Dinamakan surah at-taubah Taubah, taubat lah maksud dia Dan taubat ni Maknanya kembali kepada Allah Ayat ni, surah ni Surah yang tidak dimulakan dengan Bismillah Sebab tadi kita kata Disebut dalam tafsir Nama lam yubasmal fi awwaliha as sahabah lam yaktubul Basmalah di awalnya, di Musaf para Imam. Eh? pun pada dalam mushaf pun tak tulis. mushaf yang asal dulu pun memang dah tak ada tulisan Bismillah. baliqtadu <tuh> fi dhalika bi di bi amiril mu'minin Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa di malah mereka pada masa tu mengikut lepas tu Saidina Uthman bin Affan yang menulis mushaf maknanya daripada zaman Saidina Uthman tu pun memang tidak ditulis bismillah kemudian kenapa tak ada kalau dikerja kenapa tak ada antara hikmahnya wallahu taala alam selain daripada dia adalah kita terima macam tu daripada generasi sahabat antara hikmahnya kerana di awal surah al taubah ni adalah ayat penegasan dengan orang kafir. Ayat yang memutuskan uh, apa tu perjanjian ataupun apa-apa uh, bentuk uh, perdamaian pada masa tu dengan orang kafir sehingga mereka datang ke Mekah ha, jadi ataupun perjanjian dengan orang kafir full stop situ detailnya nanti kita bahaskan dan surah ni turun di Madinah antara yang terakhir iaitulah pada tahun ke-9 waktu nak pergi haji yang pertama setelah daripada pembukaan kota Mekah selepas pembukaan kota Mekah berlaku pada tahun ke-8 setelah 8 tahun di Madinah barulah Nabi SAW berbalik ke Mekah dan membuka Fathu Mekah membuka kota Mekah maka pada tahun ke-9 musim haji patut nabi pergi, ya tapi nabi tak pergi nabi tak pergi kerana pada tahun ke-9 dikenali sebagai amul wufud tahun menerima tetamu ha, bila nabi menang ke atas makkah maka idza jaa nasrullahi wal fath wa raaitan-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Ramailah orang datang jumpa Nabi masuk Islam. Menerima tetamu tahun tahun Amul Ufud dia mak tahun ke-9. Jadi pada tahun tersebut Nabi tak pergi haji. Ha, Nabi pergi pada tahun ke-10 pada haji yang terakhir. Dan pada tahun ke-11 Hijrah Nabi wafat. Ha, tahun ke-11 Hijrah bulan Rabiul Awal Nabi wafat. Di Madinah. Madinah ha. Ha, tu dia tak pergi dia. Ha. Nabi duduk di Madinah. Dan pada tahun ke-9 tu Nabi hantar Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu pergi menjadi ketua delegasi haji. Ha, ketua rombongan haji di Madinah di daripada Madinah pergi ke Mekah diketuai oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Kemudian bila dia pergi diikuti pula oh, oleh Ali bin Abi Talib sebagai pembawa berita ha, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Jadi pergilah ha. Pertama Nabi tak pergi Kedua Abu Bakar jadi ketua pergi yang ketiga Ali bin Abi Talib sebagai penyampai berita ada benda penting nak berlaku pada tahun ke-9 ha, bukan biasa-biasa apa dia benda penting ni iaitulah ayat pertama ha, bara'atum minallahi wa rasulihi ila allazina ahattum minal musyrikin ini adalah pemutusan tanggungjawab yakni pembatalan perjanjian dari Allah dan rasulnya terhadap kaum kafir musyrik yang kamu selama ini mengikat perjanjian setia dengan mereka mana-mana ikatan perjanjian yang dilakukan selama ini Antara orang Islam dengan orang musyrik adalah terbatal Oh besar, besar tak? Eh, perintah ni besar Kemudian oleh kerana tegas tu lah ha, Tidak dibacakan Bismillah Kerana Bismillah ni menunjukkan Kasih sayang rahmat Allah Bismillahirrahmanirrahim tapi kerana nak tegas ni Bukan kerana Allah tidak rahmat Dia tidak pengasih, tidak yang Tapi menunjukkan ketegasan Bahawa Mana-mana perjanjian Antara orang Islam dengan orang musyrik Maka setelah ini adalah terbatal Tak ada dah perjanjian Janji apa sahaja yang perjanjian selama ni Maka terbatal Allah batalkan ha? Bukan Nabi nak batal Allah batalkan Allah batalkan Dan Fasihu fil ardi arba'ata ashur okay. Jadi ceritanya Setelah daripada Nabi buka kota Mekah tu Maka mana-mana orang musyrik Yang buat perjanjian dengan Nabi Dengan orang Islam masih lagi boleh berurusan dengan orang Islam dan boleh keluar masuk Mekah. Dan mereka pada tahun yang sama masih lagi datang untuk buat haji. Sebab mereka kira mereka pun buat haji juga cuma cara mereka. Ha jadi haji ni kita pakat buat orang Islam buat cara dia, orang musyrik buat cara dia. Ha, macam hak pergi tokong kat hak mana saya cerita tu. Pulau apa dah nama? Saya ingat dah nama pulau tu. Alah lupa dah. Hmm. Eh? Kat Singapura tu. Pulau ke apa tak ingat dah. Hmm. Jadi pergi kat tu orang Cina buat cara dia, orang India buat cara dia, semuanya puja Tok Pekong, Tok Pekong tu apa? Datuk Keramat tu. Hmm. Kat Singapura. Ha? Pulau Kusu, Pulau Kusu. Ha. Jadi ha, dia kira satu tempat boleh cover semua agama. Jadi di Mekah masa tu orang musyrik pun pergi juga. Jadi sebelum daripada Nabi buka kota Mekah, memang yang buat haji orang musyrik dia. Orang Islam tidak dibenarkan buat haji hanya dibenarkan buat umrah tu pun dengan pengawasan ketat dari kalangan kaum musyrikin setelah berlakunya perjanjian Hudaibiyah haji belum dan belum pun tak tahu nak buat macam mana lah umrah tahu haji belum lagi turun wahyu masa tu kan jadi mereka buat haji sebagaimana yang apa tu orang musyrik sebelum pembukaan kota Mekah Bila berlaku pembukaan kota Mekah maka orang musyrik yang ada perjanjian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam masih lagi datang ke Mekah untuk buat haji ha. Jadi bila Abu Bakar pergi turun ayat Quran tahun ke-9 pada tahun tu Allah Taala batalkan semua perjanjian dan Diperintahkan ha? Ataupun dan diberi tempuh masa Fasihu fil ardi arba'ata ashfur Oleh itu hendaklah kamu wahai orang musyrik Bergerak di muka bumi dengan bebasnya Selama empat bulan Bagi tempuh empat bulan Mana lepas daripada haji bulan Dhul Hijjah 20 hari bulan Muharram Safar Rabi'ul Awal dan Rabi'ul Akhir 10 hari 4 bulan diberi tempoh mana-mana orang yang ada perjanjian secara mutlak 4 bulan tempoh orang panggil gini dia panggil buat clearance dia panggil gapo dalam bahasa tu period apa period ni tempo bertenang ke tempo bertenang ataupun tempo lanjutan dia buat masa tu mana-mana nak pergi kamu nak simpan barang apa semua sekali nak keluar daripada Mekah ni nak 4 bulan diberi tempo lama Allah bagi tempo 4 bulan walamu annakum ghairu mu'jizillah dan ketahuilah Bahawa kamu tidak akan terlepas daripada azab Allah Dan kamu tidak boleh mu'jizillah Kamu tidak boleh mengalahkan Allah Wa anna mukhzil kafirin Dan Allah azza wa jalla akan menghina orang-orang kafir Oh, tegaslah ayat ni Direct, kata dua tak ada apa Allah taala bagi saya kata putus kita je kita ni ah tak apalah dia kan kita kan banyak lembut dengan orang kafir ni kita terbalik dengan orang orang Islam kita keras orang kafir kita lembut oh, tak apalah nanti apa pula dia kata kepada Islam nak jaga hati orang Islam tak jaga hati eh ai peleklah kita Oh kalau orang kafir buat demo nak suruh tutup ke apa semua sekolah ke apa semua oh cepat ya kita belum buat hati. Kalau masjid tutup ni orang Islam duk bising suruh buka masjid tak buka-buka. Nah, oh dengan SOP ketatnya macam-macam, tegas kita dengan orang Islam. Sebab apa? Oh nanti kalau kena penyakit ni di dekat masjid, apa pandang orang kafir terhadap orang Islam? Orang Islamlah oh Islamlah menyebab Sangat kita jaga hati orang kafir. Pelik tak? Pelik Hati orang Islam Pandangan Allah Pada kita ni Meletak apa nanti Allah Ta'ala Kata Apa nanti Allah Ta'ala kata Kena tanya gitu Ni tak Buat apa-apa tentang Islam Nanti apa kata orang kafir Ay. Sejak bila kita kena beramal Untuk mencari redha orang kafir Tidak Allah Ta'ala Terus Tak ada kata eh kita dah ada pun janji yang dulu dengan, dengan tak ada. Kerana Allah dan Rasul kalau Allah Taala kata Tak Tak Wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah. Kamu tak boleh lawan Allah. Wa anna Allahu mukhzil kafirin. Allah Taala akan hinakan orang-orang kafir. Ini Islam, kena rasa izzah kemuliaan. Ne, kena rasa izzah dan kemuliaan ni kalau orang kafir buat tokong 115 ke 105 100 lebih tokong yang dibina di Kuala Lumpur adalah tidak berdaftar timbalan menteri wilayah sendiri bagi tahu tapi kita dah lewat dah lewat apa pasal orang kafir nanti apa pula kata dia 100 lebih tapak tokong tidak berdaftar suruh masjid buat lagu tu Ha, dia sendiri dedahkan. Kita nak ambil tindakan, oh tak boleh kena jaga hati. Ha tu, ha di, adik, ha meninggal tu. Bomba meninggal tu. Punyola Dah lah kena pindah, arah pindah, papasan dah dibayar, tak nak keluar lagi. Ada lagi tak pelan Ah, ha, mari tarik tali, tarik tali kita nak tegah tak boleh sensitiviti agama. Habis Allah di mana Allah Azza wa Jalla? Pada pandangan Allah lagu mana tu semua? Allah Taala kata kat bagi ke nabi cukup. Mana-mana perjanjian terbatal. 4 bulan tempuh bertenang. Ha, bertenang maknanya Walaupun perjanjian terbatal Tidak ada serangan terhadap orang musyrikin Allah tak benar Biarkan mereka Nak mindah mana Nak pergi ke mana Akak warang apa, apa semua sekali Pergi 4 bulan Tidak boleh ada apa-apa serangan Ada yang kata Kebetulan 4 bulan tu adalah bulan haram Kan Dhul hijjah Dhul al, Dhul apa tu Zulqa'dah Zulhijjah Muharram kemudian empat bulan haram satu lagi rejab kan tapi Allah Ta'ala bagi tempoh tu sambung jadi dari sudut Zulhijjah 20 hari Muharram Safa Rabi'ul Awal empat bulan tidak tempoh bertenang hanya beri peluang mereka keluar. Okey. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata wa adhanu min Allah dan pengisytiharan dari Allah wa rasulih dan rasulnya ilan nas kepada sekalian manusia. Uf. Allah isytihar kepada sekalian manusia. Semua sekali Allah istihar Ini Allah istihar Pengistiharan dari Allah Bila istihar Yaumal hajjil akbar Pada hari haji Terbesar Bila haji akbar ni Anis buat ada Hari ni istilah haji akbar Hari haji akbar ni Bila hari haji akbar Orang pun kata haji akbar ni Bila hari hukuf jatuh hari Jumaat Maka haji akbar Bukan Walaupun ada pandangan yang kata Haji Akbar ni Berlaku bila wukuf hari Jumaat Kita tak nafi bila wukuf jatuh hari Jumaat Maka besarlah fadilat dia Sebab bergabungnya fadilat wukuf Dengan fadilat Jumaat Fadilat bulan haram dah sah eh? Fadilat Apa tu awal Zulhijjah ya eh? bulan haram lagi awal Dhul Hijjah lagi wukuf di Arafah lagi hari Jumaat lagi amal yang besar tapi haji akbar yang sebenar ataupun pandangan yang paling kita panggil rajih adalah pada hari ke-10 Dhul Hijjah kerana pada hari tersebut berlakunya kerja haji yang paling banyak Lapan hari bulan Dhul Hijjah Duduk di Mina Kita panggil hari Tarwiyah Sembilan hari bulan Dhul Hijjah Duduk di Arafah Wukuf di Arafah Satu je kerja Wukuf Malam tu keluar Pergi ke Muzdalifah Mabit di Muzdalifah Pagi ke sepuluh Pagi ke sepuluh tu Di mana? Di Mina Kerja haji di Mina Apa dia? Melontar Jumrah Aqabah Bercukur Balik pula ke Mekah Bertawaf Kem, eh, Sebelum balik Sebelum tawaf tu Lepas bercukur tu Semelih Ranhat eh? Ranhat Kali ikut Mula-mula Melontar Jamrah Aqabah Kemudian Semelah dulu Sorry Belum cukur Melontar jumrah Aqabah di Mina Semelah binatang di Mina bercukur kepala di Mina kemudian balik ke Mekah tawaf dan sa'i. Pak kerja besar pada satu hari dinamakan hari tersebut hari haji akbar. Ha hari haji akbar. Jadi pada hari tersebutlah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan siapa dia akan pergi yang ha, Uh, dibawa berita Itulah Ali bin Abi Talib kan Ali bin Abi Talib dia pun bacalah ayat ni bahawa mana-mana perjanjian dan serentak dengan itu juga wa alla yahujja ba'da hadzal 'ami musyrikun tidak boleh lagi berhaji setelah tahun ini Seorang pun dari kalangan musyrik Clear, tegas Wa al wala yatufu bil baiti uriyana dan tidak ada lagi tawaf dalam keadaan bertelanjang di Kaabah. Ha, kita pakai ihram, dia git telanjang. Boleh tak tak boleh? Mana boleh? Musyrikin dia tawaf juga dekat Kaabah, tawaf. Dia tawaf dalam keadaan bertelanjang. Kenapa dia kata telanjang? Oh niat dia baik. Niat dia baik. Talbis kau-kau punya. Talbis iblis kau punya. Apa talbis dia? Kita buat salah dengan Tuhan ni, kita pakai baju. Jadi bila kita nak taubat kepada Allah, Pergi ke Mekah, maka tinggalkanlah pakaian yang kita buat dosa dengannya. Ha, jadi kita buang semua. Jadi Allah Taala batalkan. Mereka sudah tidak boleh buat haji lagi di Kaabah. Okey. Allah Akbar. Zaman izahnya Islam Kata gitu Habis Zaman kita dulu pun Gitu juga Zaman-zaman Islam memerintah Zaman kesultanan-kesultanan dulu Semua mereka ni Islam Dan kemuliaan kita Orang-orang Melayu dulu pun Dengan Islam Sehinggalah bila kalah perang kepada Portugis lepas pada tu berlaku pula siri-siri kekalahan di negeri-negeri kecil berlaku pula perjanjian dengan uh, apa lepas tu bila kita dah lemah diperkotak katik kan siang mari serang kita pula minta bantuan pula dengan dengan apa tu Inggeris Inggeris mari tipu pula pula hmm. lepas tu bayar tu beli ni habis semua harta-harta kekayaan Nusantara pun habisnya angkut pergi sana jadilah kita bangsa yang lemah dia mari pula tinggal sini orang Cina tinggal sini orang India padahal ada je orang Cina yang Muslim tapi dia bawa orang Cina yang tidak Islam orang India yang tidak Islam mari duduk sini akhir sekali Alah kita menerima keadaan itu Qadar Allah Tapi anggaplah juga dia sebagai Medan dakwah kita nak ajak mereka kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kena ada rasa izzah tu tetap milik Islam. Allah Taala no kompromi dalam masalah ni ibadat no kompromi. Kita ni orang masuk masjid memang kita kata orang kafir boleh masuk masjid tapi biarlah dia masuk dengan kehormatan Islam. Mana dia masuk tu jangan buat benda-benda tak betul. Kita terangkan tentang tauhid dan sebagainya. Ini sampai ke jadi masjid tempat pelancongan, tak ada nilai agama langsung. Hanya nilai seni bina. Masuk tengok masjid kerana seni bina cantiknya dia. Teknologi dia ambil gambar, gelak ketawa. Hehehe. Allah Taala tak bagi orang musyrik masuk ke. Padahal, oh kalau nak tengok seni bina, dia comel. Ya? Entahlah. Kalau nak tengok keajaiban, tengok telaga ada dan sebagainya. Tapi tak kerana masjid ni milik Allah Jadi Allah Ta'ala haramkan orang musyrik Untuk buat haji lepas daripada tu Okey. an Allah bari'um minal musyrikina wa rasuluh <tuh> dan bahawa bahawa sesungguhnya Allah dan Rasulnya memutuskan tanggung jawab. Memutuskan tanggung jawab ni kita boleh terjemah sebagai berlepas diri. Anallahu bari'um minal musyrikiina wa rasuluh Fa in tubtum fahuwa khairul lakum. Kalau kamu bertaubat. Ah, yakni kalau orang musyrik tu taubat kepada Allah, masuk Islam. Fahuwa khairul lakum. Itu lebih baik. Bukan nak halau. Tapi nak suruh kembali kepada Allah. Kalau kamu tak nak keluar daripada Mekah, kalau kamu tak nak pergi, tak, tak, nak, nak masuk juga, taubat kepada Allah. Kalau orang di luar nak datang haji juga, tak ada masalah. Taubat kepada Allah. Macam orang pergi tanya Dr. Zakir Naik Kenapa orang kau kafir tak boleh masuk M Mekah kan Dia kata berada Berada mana-mana tuan dia ada hak untuk itu. Kita nak pergi Amerika kena ada visa. Kalau dia bagi visa, kita pergi. Kalau dia tak bagi visa, kita tak pergi. Pasal apa? Itu kerajaan dia. Allah Azza wa Jalla dia pemilik tanah haram. Dan dia pemilik seluruh dunia. Tak apalah hak luar-luar tu Allah bagi kepada orang kafir. Tapi untuk masuk dalam Mekah Allah minta satu visa. Satu je visa. Apa dia? Visa dia la ilaha illallah. Kalau kamu nak pergi berada if you want to go masuk Islam. Dan kalau kamu masuk Islam la ilaha illallah aku orang akan mula-mula bagi kamu pergi. Aku tajar kamu pergi haji. Oh, Dr. Zakir Naik ya, Jadi hebat tu Allah Azza wa Jalla ni masjid ni tempat dia Bumi ni Sebenarnya kalau bumi pun Allah Ta'ala nak buat ni Boleh Orang oh, kafe Nyoh kamu daripada bumi ha, Boleh ya Bumi ni milik Allah Tapi dia nak pergi mana ha, Nak pergi bulan Nak pergi marikh Marikh milik Allah juga Allah boleh jawab macam tu Tapi Allah Ta'ala ni dia bagi tangguh dulu ke orang-orang kafir Bagi 4 bulan Dan dia Allah Ta'ala Hanya gezek Mekah saja Orang kafir tak boleh masuk Sedangkan seluruh bumi ni adalah milik Allah eh? Okay. Tujuan dia Supaya mereka tahu bahawa Ni milik Allah ada sesuatu yang menjadi milik Allah Azza wa Jalla. Okey fa in tubtum kalau mereka tahu kalau kamu tahu bat fa huwa khairul lakum itu lebih baik wa in tawallaitum sekiranya kamu berpaling fa annakum ghairu mu'jizillah ketahuilah bahawa sesungguhnya kamu tidak akan dapat melepaskan diri dari azab Allah wa basyiril ladzina kafaru bi'adzabin alim dan berilah khabar gembira wahai Muhammad kepada orang-orang kafir bahawa mereka akan ditimpa dengan azab yang tidak terperi sakitnya. Ini kalam Allah Azza wa Jalla dibacakan kepada orang kafir di Mekah pada waktu itu. Okey? Dan dia juga menjadi satu persaksian dan menjadi hujah bagi kita umat Islam hari ini. Bahawa kita mesti merasakan izahnya ha, Jangan pula ha, hak asasi manusia Sampai satu masa nanti ha, Sebab tu Kita ni kalau berhujah dengan hak asasi Nanti habis lah Ada orang berhujah bila berdakwah Bila kita kata undang-undang negara kita menghalang orang non-muslim, orang kafir, orang Kristian menyebarkan dakwah mereka. Dah patut kita sokong. Patut kita pertahan. Ni pula dia pergi hujah pula. Kalau kita pergi ke ke, ke Eropah kita nak dak ajak orang masuk Islam, maka kita nak dia kita diberi kebebasan nak ajak orang kepada Islam sebagaimana kita nak kebebasan itu maka dia pun nak kebebasan yang sama jadi kita kena bagilah kat dia kalau kita nak bebas mengajar agama kita kita pun kena bagilah hak dia kepada dia untuk mengajar agama dia ni ni siapa Tuhan dia kalau cakap macam tu maknanya Tuhan dia adalah human right sedangkan kita bukan nak cari redha human Nah, kenapa kita nak jaga human right? Kita kena jaga Hukukullah God's right. Allah's right. Mana hak Allah untuk disebarkan agama dia. Pasal bumi ni milik Allah. Ni nah, kita ni sikit-sikit human right, sikit-sikit human right. Siapa pekerja seks pun dia nak suruh jadi legal. Human right ah. Ya? Suhakam sampaula ni tahu tahu apa fungsi suhakam ni fungsinya membela maksiat bukan kata eh orang islam pun ada hak tapi dia tak bela hak orang islam dia bela hak pelaku maksiat hak penagih dadah supaya tidak dipukul lalu penjara hak perompak hak penjenayah supaya tidak dicabuli dipaku ditangkap hak orang awam ni kena bantai semua tak ada pun dia nah kita jaga kita kena tengok hak Allah Allah Ta'ala kata wa bashiril ladhina kafaru bi'azabin alim khabarkan berita gembira kepada mereka bahawa mereka akan mendapat azab yang pedih illa alladhina ahadtum minal musyrikin thumma lam yanqusukum shay'ah kecuali mereka yang mengikat perjanjian setia dengan kamu dari orang-orang musyrik kemudian mereka tidak mencabuli perjanjian kamu itu sedikit pun dan mereka tidak menolong seorang pun yang memusuhi kamu maka sempurnakanlah kepada mereka perjanjian mereka sehingga habis tempohnya jadi mana-mana lagi perjanjian yang ada tempoh yang tadi perjanjian secara mutlak Terbatal Mana-mana perjanjian yang ada tempuh Maka dia juga terbatal Setelah tamat tempuhnya Maknanya sampai habis tempuh tu Tidak ada lagi perjanjian selepas itu okay. Kalau dia jaga perjanjian dia dengan baik Maka Allah Ta'ala jaga tempuh tersebut Sampai habis tapi selepas habis tempoh tu habis ok fa'atimu ilaihim ahdahum ila muddatihim sampailah habis tempoh inna Allah muttaqin sesungguhnya Allah Azza wa maha mengasihi orang-orang yang bertakwa ok hmm Batu tu dalam ayat ni sampai akhirnya Okay Hmm disebut dalam uh, perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Ali radhiyallahu anhu okey وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ يَوْمَ النَّحْرِ إِذَا اجْتَمَعُوا بِمِنَا أَنَّهُ لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ كَافِرٌ وَلَا يَحُجُّ بَعْدَ الْعَامِ مُشْرِكٌ وَلَا يَطُوفُ بِالْبَيْتِ عُرْيَانٌ وَمَنْ كَانَ لَهُ عِنْدَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَهْدٌ فَهُوَ لَهُ إِلَى مُدَّتِهِ dan bagi tahulah kepada manusia apabila mereka berkumpul di Mina pertama tidak akan masuk syurga orang yang kafir ha, oh, kita kalau ayat gitu apa parti perasaan orang kafir <laughs> aduh letih main orang ya. ukuran dia sensitivity touching lah sangat konon-konon touching lah sangat sayang sangat kepada orang-orang itu kalau betul sayang ajak dia masuk Islam jangan duk simpan-simpan touching dia tu tak ada maknanya touching macam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kata annahu la yadkhulul jannata kafirun bagi tahu kepada orang ramai orang kafir tak akan masuk syurga ha orang kafir tak akan masuk syurga Hai zaman kita ni ujian dakwah zaman kita ujian dakwah semua pakat jaga sensitiviti jaga sensitiviti orang siapa akhir sekali bila contohlah berlaku contoh ada isu berlaku bila speaker masjid azan di luar waktu kan baca Quran ke apa semua sekali mengganggu okeylah kita terima mengganggu tapi sampai satu tahap dia kata apa khutbah pun pakai speaker dalamnya ni solat Jumaat kita boleh lah kata kompromi memang lah tapi solat Jumaat ni syiar syiar Islam kalau pakai spekal luar pun orang tak kata mengganggu dah masa tu boleh juga orang-orang duduk bawah tepi-tepi apa masjid kan masjid kalau semaya luar lipah ke apa semua orang dengar sebab syiar tapi punya lah nak jaga sensitiviti Ya, khutbah pun tak boleh pakai spekal luar pasal apa? terlebih nak jaga perasaan orang kafir orang Islam orang tak boleh semaya Jumaat tu kena kunci pagar luar tu. Mana kita untuk jaga hak-hak orang Islam? Saya so, mana? Orang apa tu? Ada orang Arab mari hantar mesej kat saya? Bila sebut ayat Quran, "Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menyembah sesuatu yang tidak diwakilkan oleh

Allah Taala bagi keringanan hati kepada orang-orang yang terhalang daripada masjid. Bahawa Allah Taala kata sesungguhnya timur dan barat ni semuanya milik Allah. Mana saja kamu menghadap, mana Allah Taala akan terimalah ibadat kamu. Kalau kamu apa tu terhalang daripada masjid. Jadi dia kata kami sedih terhalang daripada masjid. Tapi tak apalah. Ayat Allah ni memberi ketenangan pada kami. Siapa kata gitu? Tak apalah kita kata sebab ada masalah kita bukan nak alang. Cuma kena adalah sikit sensitivity kepada agama. Kita bukan nak jaga masjid siapa kena tutup masjid. Baik jagalah orang Islam. Learning, learning setelah setahun ni, tuan-tuan, efek besar. Kita tengok berapa ramai orang semayang terawih dah ni. Saya tak tahulah masjid orang kita orang kita ni dalam penjarakan sosial, dalam penjarakan tu separuh je. Ha. Saya tak tahulah masjid lain macam mana. Masjid lain penuh tak? Dalam penjarakan tu pun tak penuh. Pasal apa? Sebab orang dah biasa tak pergi masjid. Orang dah biasa tak pergi masjid. Apa saya kata bila keluar pula arahan kalau di Kelantan tu memang itu Mula-mula tutup tubuh tu. Atau alhamdulillah sekali dia buka empat orang. Dia kata, hmm, kalau dia mau buka pun tak penuh-penuh masjid." Hak selama buka ni dengan penjarakan tak penuh masjid dalam soal jarak. Mana orang lagi? Sesungguhnya kita sedang diuji. Kita sedang diuji. Zaman dulu separuh masjid rapat semayang. Okeylah ramai juga. Zaman-ramai ni semayang jarak pun tak penuh juga masjid. La ilaha illallah. Ni. Jagalah sangat sensitiviti orang kafir. Akhir sekali kita yang hilang agama kita. Sensitiviti kita hilang. Sebab kita sendiri tak jaga. Kita duduk jaga sensitiviti. Dia memang sensitif Nak anak ajar tiga muka surat jawi Bukan nak ajar agama Ajar tiga muka surat tulisan jawi Gegok komputer seluruh negara Kita Tak ada sensitif kita ni Tak ada Dia main balas buat politik siang malam Siang malam 20 tahun ni Balas ke politik tak habis-habis Paklon ni Oh Watak-watak sama 20 tahun Tak berubah Allahul Musta'an Sedang Allah Azza wa Jalla berkehendak kita melihat hak Allah nombor satu sekali Semoga Allah Azza wa Jalla memberikan kepada kita rasa kemuliaan dengan Islam Dan rasa nak meninggikan Islam Sebagaimana yang Allah Azza wa Jalla uh, Bukan sekadar perintah kan Allah Ta'ala dah gezekkan Bahawa tidak akan masuk syurga Melainkan orang Islam orang kafir tidak akan masuk syurga titik tak ada kata uh, kompromi boleh ko tak ada ko nanti kesian lah tak ada no titik <tik> tidak wa annahu la yadkhulul jannata kafir Nabi suruh Ali radhiyallahu anhu Sayyidina Ali ni pergi ke Mekah hari haji yang besar tu orang musyrik pun ada masa tu tidak akan masuk syurga orang kafir titik tidak tidak boleh masuk lagi ke apa ke Mekah selepas tahun ni titik tidak boleh lagi orang kafir buat haji tawaf dari Kaabah dalam keadaan telanjang titik no kompromi Allah Taala kata wa annallaha mukhzil kafirin dan Allah Azza wa Jalla akan menghinakan orang-orang kafir Oh, ni izah kemuliaan Islam. Kita lepas menang, kata gitu, oh memang rasa semangat. Tapi lah ni moga kita, hmm, walaupun kita pegang pemerintah. Tak, nah, tapi pemerintahan yang dapat kemerdekaan secara saing undang-undang kebetulan British pun masa tu pun dah tak ada pitih dah. Tak tahu habis dah pitih kita ni ambil ke dia. Dia pun dah tak boleh nak guna dah pitih. Nah siapa berkat bagi kemerdekaan hak dia bawa pun tak boleh hantar balik sepatutnya dia nak hantar balik hak dia pekerja-pekerja dia daripada China India tapi buat bagilah kemerdekaan dengan satu syarat terima uh, ha, orang Cina hak mari kekal sini India nak mari kekal di sini kita pun terima dengan syarat ha, terima perlembagaan kita gini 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 dia pun dah lemah dah akhir sekali kita pun dapat kemerdekaan dalam keadaan tu tak apalah kita jaga kita pun negara komuneul ha, ya. kita pun nak minta itu itulah ujian Allah terhadap kita di akhir di akhir zaman tapi biarlah walau dalam kekurangan yang ada tetap kita rasakan kemuliaan iz Islam izzahnya Islam eh, izzahnya Islam dunia ni milik Allah dunia ni milik Allah mana-mana orang yang lawan Allah sejak daripada zaman Firaun kaum apa ni Ad, kaum Samud, kaum Nabi uh, kaum Madian, penduduk Madian, kaum-kaum yang Allah Taala cerita dalam Quran. Semua yang lawan Allah hancur, habis, tak ada tinggal. Uh, jadi begitulah sampai akhirnya wa annal aqibata lil muttaqin, kesudahan yang baik adalah milik umat Islam. Baik muslimi dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Ok hmm. Ada lagi ayat Fa'idhan salakhal ashurul hurum Kemudian setelah habis tempoh apa berlaku Lepas habis 4 bulan apa berlaku Allah ta'ala kata Faktulul musyrikin haithu wajattumum kalau kamu jumpa mana-mana orang musyrik Maka bunuhlah mereka Puh. Tegas Dan ini dikenali sebagai ayat saif Ayat perang Ayat pedang Sebab tu Ini kita baca ni Sebab tu lah Ayat ni tidak dimulakan dengan bismillah Surah ni tidak dimulakan dengan bismillah nah, Kerana ketegasan Yang Allah Ta'ala nak suruh orang Islam rasakan jadi bacalah Quran dengan sifat tadabur mudah-mudahan kita mendapat manfaat daripadanya insyaAllah Allah Ta'ala alam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim li walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh